بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم dan hai. Apa khabar semua? Siapa saya? Okey, nama saya Nurizan binti Abdullah. Boleh panggil saya Cikgu Zain. Tetapi kenapa nama channel saya Zain Zulkifli? Okay, actually Zulkifli merupakan nama suami saya yang menjadi tulang belakang kepada saya. Okay, saya berasal daripada Pasir Mas Kelantan. Bertemu jodoh juga dengan orang Kelantan iaitu daripada Bacok. Kami dikurniakan 4 orang cahaya mata iaitu 2 orang puteri dan juga 2 orang putera. Saya merupakan graduan daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris, mengambil ijazah sarjana muda sains dengan pendidikan. Kemudian saya sambung belajar di peringkat sarjana dengan tajaan KPM, mengambil ijazah sarjana sains pengurusan pendidikan di Universiti Utara Malaysia, UUM. Masa tu saya sambung belajar sambil bekerja. Okay, itulah serba sedikit berkaitan dengan siapa saya. Seterusnya, pengalaman mengajar. Saya mula berkhidmat di SMJK Sanmin, Teluk Intai pada 1 November tahun 2007. Itu merupakan first posting saya lah. Okay, kemudian saya telah berpindah ke SMK Pengkalan Hulu pada 1 Januari tahun 2009 sehingga kini. Plus minus, saya telah berkhidmat sebagai seorang guru hampir 14 tahun. Saya mengajar subjek kimia, sains dan pendidikan jasmani dan kesihatan. Itulah serba sedikit berkaitan dengan pengalaman mengajar saya. Kandungan Cina. Apakah kandungan Cina Cikgu Zain Zulkifli? Okay, actually, kandungan Cina untuk Cina Cikgu Zain Zulkifli adalah lebih kepada pendidikan, terutamanya untuk subjek yang saya mengajar lah, iaitu kimia, sains dan pendidikan jasmani dan kesihatan. Okay, di samping itu, saya sediakan juga aktiviti-aktiviti bersama dengan murid dan tutorial menggunakan aplikasi untuk memudahkan PDPR guru. Okay, video pertama saya menggunakan aplikasi Powtoon. Saya buatkan untuk subjek PJK. Kemudian saya cuba memberanikan diri. Pertama kali saya buat live kat YouTube menggunakan StreamYard live. Okay, juga untuk subjek PJK. Kemudian untuk subjek sains, saya membuat video pertama saya berkaitan dengan thermochemistry menggunakan aplikasi PowerPoint sahaja. Okay, untuk subjek kimia, saya cuba benda yang baru pula, iaitu saya cuba menggunakan green screen. Okay, first time saya cuba menggunakan green screen, menghadirkan diri saya di depan screen. Okay, itu untuk subjek kimia lah. Okay, kemudian untuk tutorial pertama yang saya buat adalah berkaitan dengan classroom screen dan Google Meet, the baby step for the beginners. Itulah di antara kandungan channel Cikgu Zain Zulkifli. Jadi untuk tahu lebih lanjut berkaitan dengan kandungan channel saya, jangan lupa terjah channel Cikgu Zain Zulkifli. Kenapa sertai Ayu? Okay, actually semuanya bermula daripada PKP pertama pada tahun lepas akibat daripada pandemik COVID-19. Anak saya yang mencadangkan, okay, why not Umi buka channel YouTube? Okay, so sebenarnya ini merupakan idea anak saya, tapi saya tak tahu bagaimana nak mula. Okay, and then pada suatu hari saya terbaca post kat Telegram berkaitan dengan akademi YouTuber khas untuk guru. Jadi saya mendaftar dan alhamdulillah saya terpilih. Masa tu batch yang pertama. Okay, so saya daftar dan terpilih. Okay, disebabkan adanya kekangan-kekangan. Okay, so ada banyak kekangan menyebabkan saya tidak dapat menyiapkan tugasan-tugasan yang diberikan oleh Ayu. So saya kena kick lah. Sedih lah waktu tu ya. Kena kick. Okay, so saya tak putus asa. Saya teruskan. Sekarang dah batch keempat. Saya masuk balik kat batch keempat. Dan doakan saya semoga kali ini saya konsisten dan berjaya. Saya dapat menyiapkan tugas saya yang diberikan untuk batch yang keempat ni. Okay, thank you. Siapa mentor saya? Okay, actually mentor saya adalah Cikgu Rumaino, Cikgu Muktasim,
dan Cikgu Rashid di bawah grup Design and Techno. Kenapa saya pilih Design and Techno? Kerana saya sedar saya tak berapa mahir berkaitan dengan bidang Design and Techno. So, saya harap saya mendapat tunjuk ajar daripada mentor-mentor saya dan juga rakan guru yang lain. Thank you. Seterusnya, harapan saya. Apakah harapan saya untuk channel Cikgu Zan Zulkifli ni? Okay, harapan saya semoga channel Cikgu Zan Zulkifli terus bertahan dan yang penting saya berjaya menyiapkan segala tugasan dan cabaran yang diberikan di IU untuk batch yang keempat ni. Sebolehnya tak nak sampai ke batch yang kelima pula kan? So, doakan saya semoga saya konsisten menyiapkan tugasan yang diberikan oleh IU dan saya berjaya melepasi segala cabaran dan juga tugasan yang diberikan oleh IU untuk batch yang keempat pada kali ini. Dan harapan saya juga semoga channel Cikgu Zan Zulkifli boleh terus menghasilkan bahan PDPC untuk kegunaan kita bersama dan insya Allah dapat memberikan manfaat kepada semua. Okey, seterusnya, sebelum kita berpisah, jom kita saksikan sama-sama antara aktiviti saya bersama dengan murid-murid saya di SMK Pengkalan Hulu. Jom kita saksikan. Perkongsian saya untuk kali ini. Sebagai tanda sokongan, jangan lupa like, share and subscribe. Okay, bye-bye. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Love you all.